Remaja orang Kelainan Upaya Muhammad Firdaus Dolah semakin kuat apabila boleh duduk sendiri di katilnya di Hospital Tuanku Jaafar Seremban hari ini. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Rohani Abdul Karim berkata beliau memahirkan perasaan kagum terhadap perkembangan positif remaja itu. Pengarah juga terus memaklumkan kepada pengarah negeri dan saya rasa tindakan pengarah Immigration Negeri Sembilan juga dia terus memaklumkan bahawa JKM mesti ada bersama selain daripada hospital.